Aku akan tunjukkan lah apa yang dia orang bincangkan tu pasal pasal yang kau tanya tadi lah. Re-entry, lepas tu time frame bawah dia ada arah kukuh tu, yang Luki cakap arah kukuh tu. Okay, sekarang ni tengok kat Tabel Match 4, kita ada re-entry kat sini kan, kat kotak warna kuning ni. Okay, sekarang ni kita berubah ke time frame bawah dia, H1. Tapi yang kita nampak macam Azhar Najim cakap, Azhar Najim cakap top PB dia dengan MR50 dia akan start merapat, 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 merapat. Itu yang Azhar Najim cakap. Yang kedua, Lucy cakap. Okey, kat sini kita akan nampak extreme MSP dan Lucy masuk kat mana? Lucy masuk selepas si ada CS arah kuku kat sini. Tapi Azhar Najim dia dah masuk dah kat sini. Dari sini. Dia dah masuk ah. Lucy akan masuk selepas CS arah kuku test berlaku kat re-entry. Itu je. Itu sahaja.